Tak apa. Video. Video is English. Tak apa. Dia faham je. Oh, nak ambil gambar. Mak. Video dah tahu. Kamu yang mana satu? Kamu mana satu? Mutu. Mak. Hey, ya Allah. Ya Allah, tadi dah makan. Mamak makan lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Apa dia? Sebab apa? Nak suruh asal belanja, tunduk kat suluh. Okay. Boleh, dia boleh pakai kad. Kad saya limit. Kad limit. Order kena kat situ. Oh, okay, thank you. Sini ambil gambar. Wah, dengki dia, eh. Ni budak ni. Dengki budak ni. Dia nak rasa tu. Apa dia? Tak tinggal je. Dia kena gaul lagi. Gaul. Ini pedas.
Tak kepek lah Zee. Macam mana nak kepek ni Zee? Cik. Bodoh. Dia nak ikut benda tu. Bila diri. Diri. Cantiknya tepat dia. Hmm. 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 Mana ke? Mana? Jangan itu bukan nak sangat pun. Itu nak bekat. Jangan tengok lanjut. Kau nak kena flying kick dengan bapa dia? Mana tu? Dia je nak. Ya. Ya Allah. Sorry. The story. Oh, ni coklat-coklat tu. Coklat tu. Sekejap nak beli ni. Ha? Ni eh, kita beli yang buku nak beli lepas ni. Haa, tadi kita orang ambil gambar kat belakang. Pergi lah tengok. Pergi dah, pergi belakang. Pergi tengok. Salah ke jom. Kalau hati dua kata saya, jaga beg eh. Tengok tengok baju.
nak beli. Thank you.